Hai, macam mana ni? Habislah plan kita malam ni. Selalu ke jadi macam ni? Tak, pertama kali begini. Apa kata kita angkut je PC? Stream di ruang tamu je nanti. Ish, takkan nak angkat semua benda ni? Ha, aku ada idea. Apa dia? Digoogle-kan semua ada. Ha, tengok, aku dah jumpa. Eh, senang je caranya. Jangan, bahaya. Kita stream di rumah aku saja. Alah, tak ada apalah, benda ni simple je. Okay. Yang mana satu? Kuning kot. Cek kuning dulu. Okay. Lagi? Mana? Bukan. Kuning tak boleh ke? Bukan. Hijau lah. Cek hijau. Hijau kot. Weh, panaslah. Nak tidur pun tak boleh berpeluh-peluh. Ni kerja siapa ni? Ha, barulah betul. Ah, hitam ni punca dia. Ni, hitam ni. Okey. Keselamatan elektrik bermula daripada anda. Think safety, think ST.